Assalamualaikum sahabat. Kali ni kita trip pergi ke sendiri. Saya dengan Sifu Bob nampak tu Mantap Bob kita tengok petang ni sebelum buka awal sikit. Mudah-mudahan ada rezeki Udang pula tak pergi Tak minta malam gila sotong lah. Itu yang kita dengar macam ni InsyaAllah. Mudah-mudahan. Dia apa-apa lagi saya update lagi kan. Kalau Bismillahirrahmanirrahim. Pam. Pam. Kenapa dia makan kau punya? Pertama ada buat. Ayah saya tak masuk sahabat. Jadilah. Tak mau eh.
Rosak lah siakap. Siakap karang, dalam. Bap eh. Bawa karang tak boleh, nanti kat sana kita bagi kai-kai. Dekat apa? Dekat kot tayar, nampak? Nampak? Tak. Dua kosong. Kalau letak dah 10-0 kot. Eh, 10-2 lah. Awaknya tu makan 10 kot kalau naik tu. 10 makan terus. Habis tak boleh nak potong. Nak udang. Ketuk dia makan, pukam terus. Cepat sikit, saya nak bantu. Ini ada dia ni lah. Kena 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 kena. Oh ni, apa kan lalu eh? Oh, alhamdulillah. Kalau kangkang ikan ni ya makan. Kapu. Manis eh, apa eh? Ha? Tapi yang tapi manis. Ya, biar naik buat meh. Boleh naik tadi sebenarnya. Ni tu kata. Manis. Manis tak, Bob? Mantap sahabat-sahabat eh. Padu Bob, padu. Bob, kat sini Bob. Kawan dah patah jorang tadi. Mantap Bob. Bob. Manis. Segar biji mata Bob eh. Dah sok tak Bob? Ke depan pergi dia.
Tapi kat kau ni kaci juga kan? Eh? Belayar nak belayar? Mantap.